sepatutnya hari ini kita akan tengok mock PSPM yang saya bagi, which is soalan-soalan inilah. Tapi saya rasa kita akan tengok dulu chapter 9 lagi. Masih lagi berada dekat chapter 9 sebab masih ada lagi yang confused macam mana nak tahu distribution kita. Okay, kita tengok sikit untuk chapter 9. Saya dah recap dah semua dekat dalam chapter 9 ni dalam lecture last week. So kita tengok antara soalan-soalan yang diberikan untuk chapter 9. So kalau kamu tengok ini format exam kita. So biasanya soalannya samalah. Okay, part A, chapter 5, chapter 8 dan juga chapter 9. Okay, vectors, chapter 8, chapter 9. Okay, tapi tak semestinya boleh jadi soalan ini dekat sini, soalan ini dekat sini. Okay, jangan kamu ingat chapter 3 memang chapter 9. So tak semestinya. And then kita ada part B. Soalan ada 7 soalan. So chapter 9 berada di nombor 7. Tapi sama juga tak semestinya mungkin dia akan tukar nombor soalan. Kita tak boleh expect nombor 7 memang chapter 9. Okay, so maybe dia akan tukar soalan. So apa yang kita akan tengok hari ini ialah macam mana kita nak tentukan distribution kita. Okay, so kita tahu kita ada binomial, kita ada Poisson dan juga kita ada normal. So penting sekali untuk kamu tahu event kamu apa. Okay, event kita apa. So sebelum kita tahu event tu, mesti kena tahu apa beza discrete dan juga continuous. Okay, so discrete dan juga continuous. Selalu kita cakap boleh dikira, discrete boleh dikira, boleh dikira, countable, countable. Kita kena tahu apa yang countable. Okay, apa yang countable? Benda yang dikira satu, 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 satu. Contoh, orang, kereta, apa lagi? Bag. Okay, benda yang boleh dikira satu-satu. Jaranglah kita tengok setengah orang. Okay, jaranglah kita tengok setengah kereta. Kita tak pernah pula tengok ada separuh bag macam tu. Okay, ataupun contoh number of toss. Okay, kita ada dadu. Number of toss. Ini pun dikira sebagai discrete. Okay, sebab satu toss, dua toss, tiga toss, kita tak boleh buat setengah toss. Okay, so ini dikira sebagai discrete. Benda yang boleh dikira, kiraan dia ialah satu, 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 satu. Okay, contoh kalau nombornya ialah satu, dua, tiga, empat, lima, dia tak boleh jadi 1.5. Okay, dia tak boleh jadi 1.5. Mungkin dalam certain cases boleh tapi secara keseluruhannya tak boleh lah. Okay, so continuous ni apa? Dia dalam bentuk interval. Okay, so ini tadi kita cakap number of. Ada number of lah ceritanya. Contoh number of students, number of cars, number of toss, number of toss, okay, dan sebagainya. Okay, continuous ini ialah dalam bentuk interval. Contoh, kita cakap age. Okay, age, umur. Okay, kita tak kira number of age. Okay, tak ada number of age pun. Kita ada 1 year, 2 years old, 3 years old, 4 years old, 60 years old. Okay, dia dalam bentuk interval. Contoh, kita akan cakap daripada 0 to 2 years old, from 3 to 4 years old dan sebagainya. Pun weight. Kita tak cerita number of weight. Okay, number of weight tak boleh dikira. So dia dalam bentuk interval ataupun height. Okay, so ini dua benda kamu kena fahamkan. Konsep ini barulah kamu boleh bezakan kita punya distribution kita. Okay, antara discrete ataupun continuous. So kita kena tahu discrete ialah binomial dan juga Poisson. Okay, continuous ialah normal distribution. Okay, so daripada awal soalan, kalau soalan itu eventnya boleh dikira, dia sama ada binomial ataupun Poisson. Macam mana nak bezakan? Poisson ada cerita pasal time dengan space. Kalau daripada awalnya dia cerita pasal width, soalan itu ialah normal distribution, okay? Maksudnya memang normal distribution, tak perlu buat sisi pun sebab dia bukan binomial. Binomial yang ada sisi. Okay, so sekarang kita tengok kalau ada dekat sini. Alright, okay. Okay, so penting sekali untuk kamu tahu event kita apa. So let's see this question. Baca sama-sama dengan saya. Focus here. Ini masa untuk kamu fahamkan betul-betul. Okay, a group of workers. Okay, memang dia cakap pasal a group of workers. Mana tu?
memang dia cakap pasal a group of workers. Mungkin boleh jadi number of workers, which is number of people lah. Okay, tapi baca betul-betul event kita. Observe that in the time taken to travel to their factory, 10 minutes can be assumed to be normally distributed. Okay, instead of workers, kita punya event sekarang ialah time taken to travel to the factory. AX kita ialah time taken for the workers travel to factory. Okay, so yang saya highlight kan event kita ialah time taken. Okay, so time taken discrete ataupun continuous? Time taken discrete ke continuous? Discrete. Lagi sekali, time taken discrete ke continuous? Continuous. Okay, time taken tak boleh kira. Tak ada satu time, dua time. Boleh jadi. Okay, number of toss. Contoh, one time, satu number of toss. One time, two time, three time. Tapi itu number of toss. Okay, kita cerita pasal time. Time, nombor, masa. Okay, masa bukan berapa kali. Okay, so time pun berada di sini. Time point ialah continuous. So continuous ada satu je. So that means soalan kita ialah normal distribution. Okay, so time taken ini ialah continuous. So dia ialah normal distribution. Okay, straight away daripada awal soalan memang ialah normal distribution. So kalau kamu bernasib baik, biasanya normal distribution dia akan bagi tahu. Normal distribution yang biasa. Okay, normal distribution yang biasa. Saya ada bagi tahu kat sini. Tak ada pula. Okay, normal distribution yang biasa, which means yang biasa dia perlukan dua step sahaja, tukar kepada Z dan juga buat bell shape kamu. Tak ada sisi dekat sini. Okay, walaupun dia normal distribution, tiada sisi sebab kat atas soalan kita ialah daripada normal, bukan binomial. Okay, soalan ni memang normal distribution. So kalau kamu nasib baik, memang dia bagi tahulah dia ialah normal distributed. So bila nampak daripada awal soalan ini, dia normally distributed. So terus kita punya cerita ialah normal distribution. So kena tahulah mean kita. The worker take at least 45 minutes to travel to factory and 0.25% takes less than 15 minutes. Find the mean and standard deviation. So dalam kes ni dia suruh kita cari mean dan juga standard deviation kita. Okay, so contohlah kalau soalan ni bagi tahu kita boleh terus buat. Okay, tapi soalan ni suruh cari, dia bagi kita probability. Okay, so bila dia bagi kita probability, terus tukar Z. Okay, terus tukar Z dan juga bell shape. Tiada CC dekat sini. Ini ialah soalan normal distribution yang biasa. Okay, normal distribution yang biasa. Contoh, so soalan ini, worker take at least 45 minutes to travel. Takes at least 45 minutes to travel and 0.25 takes, among the workers take at least 45 minutes to travel to factory and 0.25% takes. Less than 15 minutes close to 0.25%. Okay, alright. Okay, so cerita soalan ini ialah terus tukar Z, terus buat bell shape kita. Tiada CC. Okay, itu cerita lain lah, nanti kita buat dekat situ. Okay, nanti kita tengok soalan lain. Alright, so soalan yang nombor dua. In a testing certain kind of truck, tyre... In testing a certain kind of truck tyre over a rough terrain, it was found that 30% of the trucks failed to complete the test run without a blowout. Okay, so baca the whole question dulu. Of the 20 trucks, find the probability that between 2 and 5 have blowout. So, event kita dekat sini ialah number of trucks
that have blowouts. That blowouts, macam tu lah, lebih kurang. Okay, so cerita number of trucks, sebab dia bagi tahu kita of the 20 trucks dekat sini. Okay, and kalau kita tengok probability kita between 2 and 5 has have blowouts. Okay, so cerita pasal number of trucks lah. So number of blowouts ataupun number of trucks dekat sini, kita tahu dia ialah discrete. Okay, so since dia discrete kat sini, dia ialah binomial ataupun Poisson. Okay, binomial ataupun Poisson. Tapi dalam cerita kita tak ada langsung cerita pasal day ataupun space. So dia bukan Poisson, dia ialah binomial dekat situ. Okay. Alright, so straight away soalan kita ialah binomial. Okay, with 22 trucks. 3 trucks, 2 trucks, truck. Of the 22 trucks. Of the 20 trucks, find the probability that semua soalan kita cerita pasal blowouts. Okay, and kita dah tahu event kita pasal blowouts dekat situ. Okay, and dia cakap dekat sini, it was found that 30% of the truck failed to complete the test run without a blowout. Okay, so 30% without blowout. So that means kita punya P kita, event kita yang with blowout dekat sini ialah 0.7. Okay, instead of 0.3, sebab 0.3 has 0.3 without a blowout. Okay, so kena baca betul-betul apa P kita dan apa N kita. Kena baca the whole question. So ini adalah soalan binomial yang biasa. Okay, terus cari. Soalan A ialah between 2 and 5. Soalan B ialah more than 3. Soalan C ialah less than 6. Terus pergi ke table. Sebelum tu lah, okay, ini soalan binomial yang biasa kita. Tapi kita tengok dekat sini, kita punya P kita lebih daripada 5. Lebih daripada 0.5. So ini ialah kes yang kedua kita. Okay, so soalan binomial tanpa melibatkan normal. Kes yang kedua sebab P kita lebih daripada 0.5. Okay, so kita kena tukarkan lah. Okay, kena tukarkan P kita menjadi 1 minus P. Kena tukarkan semua soalan kita ini. Okay, semua soalan yang ni bolehlah tukar, tak ada masalah. Nanti akan jadi Px less than 20 minus 3. So ini pun boleh tukar, Px greater than 20 minus 6. Okay, so ini macam mana nak tukar, kita kena tukarkan greater and equals dulu. Okay, tukar dia menjadi greater and equals dahulu. Okay, so dalam case kita dekat sini, inilah binomial biasa. Always, always, always write your number dekat sini. Okay, so nombor kita tanpa 2 dengan 5 ialah 3 dan 4. Nombor yang kita nak tulis menggunakan hitam punya pen ialah 5. Okay, so macam mana nak dapatkan nombornya ialah Px greater and equals to 3 minus Px greater and equals to 5. Okay, so 3 minus 5. Okay, so itu untuk kita cari probability kita. So kita kena tukarkan dulu. Kalau kamu dapat di antara macam ni, kita kena tukarkan dulu jadi greater and equal, baru kita tukarkan menjadi less than. Ataupun baru kita tukarkan simbol dia, less than equals to 20 minus 3 minus Px less than equals to 20 minus 5. Okay. Alright, so itu cerita binomial. So bila binomial, kena fikir antara kes satu ataupun kes 2 ataupun kes 3 kita. Okay, so next kita tengok soalan seterusnya. An average of 40 students are absent per week. Okay, daripada ayat pertama kita dah tahu dah apa event kita ataupun apa kita punya distribution kita. Okay, so kita baca dulu the whole question. Dia cakap if for a certain week there are 8 or more students are absent, then there will be detention class. Okay, so konsep dia dekat sini, detention. Kalau ada 8 or more absent. Okay, so dekat soalan satu dia kata show that the probability that there will be detention class in a certain week is 0.968. So kita kena cari inilah. Okay, so itu macam mana nak buat soalan ni. First sekali mesti kena tahu distribution kita. So
Kalau tengok soalan satu, soalan dua dan soalan tiga. Soalan dua dia suruh cari probability that in 5 weeks selected at random, there will be detention class in 2 weeks. Okay, dia memang cakap pasal detention, tapi cerita detention tu mengenai students. Okay, number of students. So event kita dekat sini ialah number of students. Sekejap eh, untuk soalan nombor satu. Okay, untuk soalan nombor satu. Okay, event kita ialah number of students. Okay, number of students that get detention. Okay, ataupun number of students lah. So kita tahu number of students ialah binomial. Okay, ataupun discrete. So kita tahu ini ialah discrete. Number of student boleh dikira. So dia ialah binomial. Okay, dia ialah binomial. So macam mana nak selesaikan soalan, terus buat distribution kita. Always write distribution kita. Okay, so distribution kita, dia kata 40 students. Eh sorry, bukan binomial ni. Sekejap eh. Sorry, kejap. Saya betulkan. Okay, kita tengok soalan nombor satu dulu. So event kita ialah number of students. Absent per week. So daripada ayat pertama ini cerita kita. So kita nampak dia cerita pasal week. Tadi kita cakap number of students. Okay, number of students ini event kita ialah number of students. So number of students boleh dikira. So dia ialah discrete. So since dia discrete, so dia ialah binomial ataupun Poisson. Okay, so apa yang membuatkan kita pilih Poisson dekat situ? Sebab dia cerita pasal week. Okay, so dia bukan binomial lah dekat sini. Okay, tadi first tadi dah buat salah. So dia ialah Poisson. So kita tahu Poisson, kita perlukan kita punya minimum, average kita, okay, ataupun lambda kita, ataupun mean kita. So dalam soalan ni dia bagi average of 40 students. Okay, so itu akan jadi lambda kita lah, so 14. Okay, so untuk jawab soalan nombor satu tu, kita kena cari x greater and equals to 8. Okay, so itu soalan satu. Okay, tapi bila kita baca soalan dua, tu soalan nombor dua dan nombor tiga. Okay, so soalan B. The masses of packets of sugars. Okay, itu event kita. Okay, mass of packets of sugars. Kalau disebut packets of sugar sahaja. Okay, satu paket, dua paket, tiga paket, 30 paket, 100 paket. Itu ialah binomial. Okay, tapi disebut mass. Okay, mass ialah weight. Sama lah konsep dia. Okay, konsep yang mudahnya weight lah. Okay, so dia dalam bentuk interval. Okay, so dia ialah continuous. So ini ialah soalan normal, dan soalan memang sebut pun normally distributed. So this is normal distribution yang biasa, which is perlu tukar Z dan juga perlu buat bell shape terus. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, dia bagi mean kita in a large consignment of packet of sugar, it is found that 99.76 of them have a mass greater than 286 gram, and the probability of each pack is less than the pun sama juga macam soalan sebelum ni, dia suruh cari mean dan juga variance. Dia suruh cari mean dan juga variance instead of dia bagi mean dan variance dan cari probability. Tapi dia bagi probability kat kita. Mass greater than 286 is 0.9976, and the other one is less than 312 is 0.9918. Okay, so daripada dua probability ni kita perlu cari mean dan juga kita punya variance. So macam mana nak cari mean dan variance? Ingat ada dua step sahaja untuk normal yang biasa, tukar Z dan juga bell shape. Ni bell shape kita. So kena tukar Z terus. So bila kita tukar Z, kita ada X minus dengan mean. Dalam kes soalan kita, kita tak ada mean kita.
over standard deviation. Okay, standard deviation. 9976. So sama juga yang sebelah kanan, sama je. Okay. So konsep dekat soalan ini is basically kita nak cari A kita. Okay, kita nak cari A and then kita dapat A, kita akan cari buat simultaneous equation untuk dapatkan mean dan juga standard deviation kita. Okay, so ini soalan normal yang biasa. So dalam satu soalan ada tiga distribution. Okay, melibatkan tiga distribution, binomial, Poisson dan juga normal. So soalan ni very very interesting. Saya tak cakap difficult. Okay, interesting lah. Okay, proceed kepada soalan yang seterusnya. Kepada Mia. Okay, so 30% of the student at a particular private college are females. Baca the whole question first. Suppose 15 students are selected at random, what is the probability that less than 4 are females? That is the question. If the probability selecting not more than k female students, that is the question. So event kita untuk soalan A ialah number of female students. Number of female students. So that means number of students lah. Okay, so dia ialah discrete. So discrete boleh jadi binomial ataupun Poisson. So dia binomial ke dia Poisson? Kat sini. Binomial. Binomial. Sebab tak ada dalam soalan ni pun yang sebut pasal time ataupun space. Okay, so dia binomial. Okay, so straight away kita ada binomial distribution with N 15 dan juga 30%. Ah, jangan tertinggal pula. Jangan nampak dia dalam ayat terus tak jumpa dah P kita. Okay, dia ialah 30%. So 30% ialah 0.3. Okay, so 0.3 female. Okay, maksudnya sekarang mungkin kita akan buat soalan kita X ialah female. Let's say kalau P kita tiba-tiba lebih daripada 0.5, kita akan tukarkan dia kepada Y lah, which is Y ialah male. Okay, so sekarang very simple binomial distribution. Ini ialah kes yang pertama. N kurang daripada 50, P kurang daripada 0.5, which means terus tengok table ataupun terus guna formula. Okay, soalan yang pertama, probability less than 4. Okay, terus selesaikan. Nampak less than, kita tahu mesti kena buat 1 minus sebab table kita, table yang kita gunakan di syllabus kita ialah greater and equal. Okay. So 1 minus, always, always, always setiap soalan saya listkan, so kamu kena buat juga. Okay, nombor di dalam ini ialah 3, 2, 1 dan juga 0. Nombor yang kita tulis menggunakan pen hitam ialah nombor yang di sebelah kanan, which is 4. So we have Px greater and equals to 8, 1 minus Px greater and equals to 4. So Px greater and equals to 4, kita boleh tengok table. Okay, soalan ini kejap lagi kita akan buat. Okay, kejap lagi kita akan teruskan soalan ini. Which is instead of kita cari probability, kita cari nilai K kita. Okay, nilai ini, R kita. Alright, soalan B. Masih lagi sama. Masih lagi mengekalkan konsep. Suppose 300 students will attend a dinner organized by the college. And kita ialah 300 students. Masih lagi number of students. Okay, soalan baik dekat sini. Dia sebut use the normal approximation. Okay, normal approximation maksudnya sisi lah di sini. Okay. Tapi kalaulah soalan ini tak ada. Kalaulah ini tak ada, kita tahu kita nampak 300 dekat sini. Okay, 300 students. So dalam kepala kita pun dah tahu yang kita kena buat sisi. Okay, so ini ialah soalan binomial kes yang ketiga. Binomial kes tiga, which is kena buat sisi. Okay, so ingat. Sisi hanyalah daripada binomial. Okay, sisi mesti soalan itu daripada binomial. Barulah kita buat sisi. Soalan yang memang normal distribution, memang disebut normally distributed, soalan yang cerita pasal weight, mass dan sebagainya, itu ialah soalan normal distribution yang biasa. Tukar Z dan bell shape sahaja. Okay, ini pun soalan yang sama, sekejap lagi kita akan buat soalan nombor 6 ini.
pergi kepada soalan seterusnya. Contoh, okay. Amount of grains packed in a sack is normally distributed. Saya dah buat dah soalan ni. Saya just nak bagi tahu dia punya pecahan distribution sahaja. So, dia memang bagi tahu normally distributed. Okay. Cuma ini ialah salah satu jenis soalan yang kadang-kadang terconfuse. Okay. Dia cerita pasal amount of grains ataupun dekat sini dia cerita pasal weight. Okay. Kita tahu dia weight. Event kita ialah weight. Okay. Sekejap eh. So, kita tahu dia normal. With mean, dia tak bagi. Standard deviation 6, sini ialah variance. Okay, so dia suruh cari Px less than 24. Equals to 0.1587, dia bagi. Okay, ini ayat yang penting. The sack is separated from the others if it weighs less than 25 kg. Okay, sekali lagi. The sack is separated from the others if it weighs less than 25 kg. Okay, baca the whole question. Find the value of mean. Hence, find probability that a randomly chosen sack has weight of more than 33 kg. Tak ada masalah. Find the probability that a randomly chosen sack will be separated. Okay, so will be separated. So will be separated. So soalan nombor 2 ada kaitan dengan soalan di atas ini. Okay, so that means soalan nombor 2 akan bergantung dengan soalan atas ini. So bila kita baca soalan C pula, a total of 5 sacks. Okay, so number dekat sini soalan C kita eventnya dah bertukar dah. A total. Sebut total tu pun kita dah tahu dia number of something. Okay, so X ialah event kita untuk soalan C. Number of sacks. 6 sacks. Okay, baca the whole question. To be separated. Are to be separated. Okay. Separated. So ini event kita. So nampak dekat sini number of sacks. Okay, so soalan C dah jadi soalan normal. Normal pula, binomial. Okay, number of sacks ialah kita punya event. So dia ini ialah discrete sebab dia boleh dikira. So di antara binomial ataupun Poisson. So obviously dalam cerita kita dia ialah binomial. Okay, so nampak daripada awal soalan 8A dan soalan 8B semua ialah normal distribution. Okay, terus tukar kepada Z, terus bell shape kita. Tetapi soalan C, dia dah jadi binomial. Okay, kita selalu nampak binomial tukar kepada normal which is kena buat CC. Tapi sekarang dia bukan tukar pun, dia dua benda yang berbeza, dua event yang berbeza tapi ada kaitan. Okay, so separated kalau dia weight less than 25. Ini probabilitinya. Okay, weight less than 25. So let's say the answer is, sekejap saya cari jawapan je. Nombor 8. 0.... Okay, so soalan nombor 2, find the probability that a randomly chosen sack will be separated. So soalan nombor 2 ialah berdasarkan information dekat sini. Okay, the sack is separated from the others if it weighs less than 25 kg. So 8.2 dekat sini, jawapan dia ialah 0.2033. So lepas kita dah cari semua, kita buat kita punya normal macam biasa, tukar kepada Z terus. Tukar kepada Z, 25 minus dengan mean yang kita dah cari. Standard deviation kita daripada soalan 1, kita dapat 0.2033. Okay, lepas kita buat bell shape dan sebagainya, kita dapat 0.2033. Betul ke? Okay. Alright, so ini cerita separated. Okay. So bila kita buat soalan C ialah binomial.
soalan C ialah binomial. So dia dah jadi binomial. Binomial kita perlukan N dan juga P kita. So N kita dekat situ akan jadi 5. P kita sebab soalan C1 dan C2 cerita pasal separated, dia akan jadi 0.2033 dekat sini. Okay. So yang ni akan cari binomial macam biasalah. Okay. So dalam soalan distribution akan ada soalan yang dalam bentuk macam ni. Okay. Mula-mula dia akan bagi normal. So dia akan bagi event. So event tersebut kita akan gunakan untuk jawab soalan seterusnya. Probability tersebut kita akan jawab soalan seterusnya. Soalan binomial yang seterusnya. Okay. So sama juga macam konsep soalan yang kita buat last week, which is kita cerita tentang mana ya dia? Ini. Okay, kita cerita macam ni. Sama juga. Okay, mula-mula dia cerita pasal weight, which is weight ialah normal. Okay, so eventnya dekat sini dia suruh show probability of a randomly selected weight within 1 gram of the mean. Okay, ini ialah normal. Tetapi soalan A, B, C dia cerita pasal tensity, which is binomial dekat situ. Sini dah normal. Sini masih lagi normal sebab cerita pasal weight. Sini dah binomial sebab dia cerita pasal certain. Okay, so binomial kita, kita akan gantikan T kita dengan 0.383. So ini konsep soalan yang samalah. Okay ke? Faham ke? Ke masih confused ke? Lagi confused? Okay ke? Okay. Sebab kalau kamu dah buat banyak soalan, sepatutnya kamu boleh nampak pattern soalan tu semua lebih kurang sahaja. Tinggal kita nak guna distribution yang betul ataupun tidak. Okay. So last one. Dah habis dah. Okay. Dah habis dah. So let's see. Apakah distribution kita untuk soalan ini? Baca dulu. First kali eventnya apa? Soalan A, state the probability distribution for X. Terus state probability distribution lagi. Tapi tak penting. Apakah distribution kita? Binomial ke, normal ke, Poisson dekat sini? Binomial. Binomial. Okay. So binomial. Sebab dia cerita number of, sebut. Nampak tak dia kata denotes the number who voted out. Which is number of who tu orang lah, adults. Okay, number of adults. 30% of the adults. Number of adults, number of people lah dekat situ. Okay, so itu ialah binomial. So straight away, kita tahu distribution kita binomial. With 250 sample with 0.3 sebagai P kita. Okay. Event kita ialah voted out. Always tuliskan event kita, number of adults ataupun people lah who voted out. Always write event kita, always write kita punya distribution. So barulah nampak kita punya jalan kerja tu betul ataupun tidak. Soalan B. In a delivery of parcels. Okay. Maybe boleh jadi number of parcel, kita tak tahu. Baca the whole question first. It is known that the number of damaged parcel, the number of damaged parcel is one of out of 10. Okay, so event kita ialah number of damaged parcel. Okay, bukan number of parcel sahaja, number of damaged parcel. So inilah binomial distribution with 0.1 sebagai kita punya P. Okay, N kita tak tahu, N depends lah. So if 30% parcel are delivered, calculate the probability that at most 8 parcels are damaged. So soalan minta damage. So ngam betul kita punya ini ialah 30. Okay. So soalan B, if 600 parcels, sekarang dia dah jadi 600, nombor N kamu yang sangat besar. Okay, ini X kita ialah kes, ini binomial kan? Binomial kita kes 1. Sebab apa kes 1? Sebab P kita kurang daripada 50, ini kurang daripada 0.5. So boleh terus tengok table. Okay, soalan B.
So distributionnya ialah binomial, masih lagi binomial, masih lagi cerita pasal number of parcel. 600, masih lagi cerita pasal damage parcel, so 0.1. So ini dah jadi kes yang ketiga. Okay. Sebab n kita dekat sini lebih daripada 50. Okay, n kita lebih daripada 50. So kita tahu yang di soalan B kena buat CC. Okay, 4 step. Check dulu NP kamu. CC, lepas tu tukar Z dan barulah kita kena buat bell shape kita. Okay, samalah. Soalan C pun sama juga. Cuma dia dah bertukar dah. Probability that a delivered parcel is damaged is 0.2, bukan 0.1 dah. Okay, so kita punya probability dah bertukar lah dekat sini. So if a sample of 400 parcel, sini ialah 0.2. So semua satu, soalan A, soalan B, soalan C ialah binomial. So tak ada normal, tak ada Poisson. Normal ada dekat soalan B, tapi normal kamu ialah daripada binomial, which is kita buat CC dekat situ. Okay, soalan seterusnya. Engineering firm requires all job applicants to perform a task. The time taken to successfully perform the task. Ini tak payah baca panjang-panjang. Soalan memang cakap normally distributed. Ini ialah soalan normal distribution yang biasa. Okay, soalan normal distribution yang biasa. So, normal distribution yang biasa with mean 30.5 and standard deviation 6.5. So, variance kita 6.5 square. Okay, so ayat, tiga ayat dekat sini ialah offer permanent position, rejected ataupun apa satu lagi? Temporary. Okay, so depends dengan apa yang kita carilah. So, calculate the probability of him being offered a permanent position. Okay, so permanent position dekat sini dia cakap less than 24 minutes. So, kita nak cari soalan nombor satu. Less than 24 minutes. Okay, so time, kita punya event tadi ialah time taken. So kita tahu dia normal. Okay. So kalaulah soalan tak sebut normally distributed. So ingat dua step sahaja, normal distribution yang biasa. Ini soalan normal distribution yang biasa sebab kamu tengok dalam soalan ni awal-awal tak ada pun cerita pasal binomial. Okay, terus kepada normal distribution. So terus tukar kepada Z. 24 minus 30.5 over 6.5. Terus buat kita punya bell shape kita. Kita dapat berapa? Negatif satu. Okay, terus buat bell shape. So negatif dekat sebelah kiri, negatif satu. Sebelah kiri, so kena buat apa? Kena shiftkan. So kita ada PZ greater than positive one. Tengok table. Okay, dua step sahaja. Tak ada CC pun dekat sini. Okay, CC hanyalah bila soalan kita bermula dengan binomial. Okay, itu je yang akan mewujudkan CC. And then akan dia buat normal lah dekat situ. The same question, normally distributed. Dua step sahaja. Okay, tak perlu CC dekat sini. Okay, tak ada masalah lah Poisson distribution. Kalau dia baik, dia bagi tahulah kamu dia ialah Poisson distribution. Okay, kalau tengok dekat soalan yang ini. In a factory, the number of flaws, loss tu kekurangan lah, occurred at random in the manufacture of produced by a certain machine has a Poisson distribution with mean 0.8. According to quality control department, marketable satis are sold as export model if no flaws occurred or as local model if one or two flaws occurred. Baca soalan ni tak disebut pun pasal day ataupun space. Okay. So, tapi janganlah kamu ingat dia binomial sebab soalan dah memang cakap Poisson distribution. So, dia ialah Poisson distribution lah. Okay, ini some discrete tapi dia ialah Poisson. So, kita ikut soalan. So, soalan ini ialah Poisson distribution with mean 0.8.
Terus cari macam biasa Poisson distribution kita. Okay, so sekarang last kita akan buat balik soalan tadi. This question. Okay, so dia cerita sekali lagi mencari, bukan cari probability dah. Cari probability tu dah senang dah untuk kita. Sekarang kita akan cari nilai R kita. Okay, which is sekali lagi kita akan belajar macam mana nak gunakan table 4 kita. Okay, so siapa yang tak datang kelas-kelas ya last week tu, tolong recap balik macam mana. Sila datang dan jumpa saya. Okay, soalan A kita dah buat dah tadi. Soalan A1 kita dah buat, yang mana kita tahu dia ialah binomial distribution. Binomial distribution N15 dan juga P0.3. Soalan satu boleh buat sendiri. Okay. Soalan dua. If the probability of selecting not more. Okay. So more ialah greater. So not more ialah lawan dia. Less, bukan less sahaja, ada equal. Okay. So less and equal, not more than probability selecting not more than k female students. So px less and equals to k equals to 0.9963. Okay, so determine the value of k. So inilah binomial distribution. Okay, jangan fikir panjang, terus kalau nampak dia suruh cari nombor yang di dalam ini, terus kita ambil nombor biasa. Okay, terus tulis dekat kertas conteng kita, ambil satu nombor, 3. Okay, contohlah 4, 5, tak kisahlah apa-apa nombor pun. Okay, inilah binomial. Okay, which is kita kena tahu kita nak jadikan dia greater and equal. Okay, kita hanya boleh tengok table kalau dia greater and equal sahaja. Okay, so apa yang kita akan buat dekat sini ialah kita tahu kita kena tukar sign ini. Okay. Binomial. Nak tengok table, mesti kena greater and equal. Okay, so kita tahu kita kena buat 1 minus dekat sini. So kita ambil nombor ini, 1 minus px greater and equals to, listkan nombor dekat sini ialah 2, 1, 0. So nombor yang kita tak nak ialah 4, 5 dan sebagainya. 4, 5, 6 dan ke atas. So kita akan tolak dengan 4. Okay, so apa jadi dekat sini? Kita tahu kalau ini ialah k kita, sini ialah k plus 1. Okay, so kita ada px less and equals to k plus 1 equals to 0.9963. So kita tinggal 1 minus. Okay, 1 minus. So bila soalan minta cari k, terus tulis nombor, kita agakkan sahaja any number. Okay, sebab bila kita tulis nombor, kita tahu apa yang ada dalam dia. Okay, tolong jangan hafal. Kalau equal kena tambah 1, tak equal tolak 1, jangan. Okay, jangan hafal. Okay, so dekat sini kalau kita bawa pergi sebelah, kita ada px less than equals to k plus 1 equals to, so sini akan dapat 0. Yes. Ya, saya? Tukar ke dia greater than equals. Yes, betul. Terima kasih. Greater than equal. 0.0037. Okay, ini ialah soalan binomial. Sekali lagi saya tekankan, ini ialah binomial. Okay, so kita tengok table 1. Okay, table 1, kalau soalan minta cari R, sama ada tambah 1 ataupun tolak 1. Bukan tambah 0.5, tolak 0.5 eh. Sebab itu ialah sisi, kes yang ketiga. Ini kes nombor 1. Kes 1, sebab P kita kurang 0.5 and kita kurang 50. Boleh tengok table. So sekarang kita akan tengok table kita. Tengok P dulu, 0.3. So table 1 kita binomial. Okay, 0.3. Hati-hati ya, jangan ambil 0.03 pula. Okay, 0.3. 0.30. So N kita tadi ialah 15. Sini 8, 10, sini 15. Okay, so kita punya jawapan dia akan berada dalam kelompok inilah.
Okay, dan sambungan dia di bawah. Okay, so R kita tadi, kita tak tahu R kita. So nombor probability yang kita ada 0.0037. Okay, so kita akan cari dalam golongan ini, dalam kawasan ini, as you can see, kita ada dekat sini 0.0037 kita. Okay, so jawapan kita ialah R kita ialah 10 dekat sini. Okay, tapi bukan terus K kita sama dengan 10. So kita kena tulis dulu apa yang kita dapat daripada table. 10 is equals to 0.037. So now kita compare ni dengan ini. So kita dapatlah K plus 1 is equals to 10. K is equals to 9. Okay, so ini ialah binomial. So bila dia suruh cari nilai R ini, tambah 1 ataupun tolak 1, depends dengan tanda dia. Okay, so kalau soalan B pula, soalan B, so soalan B masih lagi cerita pasal binomial, suppose 300 students. Masih lagi binomial, 300 students will attend a dinner organized by a college, use the normal distribution, normal approximation. Masih lagi 0.3 kita punya probability. Tapi sekarang kita nampak, kita tahu kita punya n kita ialah 300. Okay, which is sangat besar, kita tahu kita kena buat CC. So pergi kepada step-step yang sepatutnya. Okay, soalan satu macam biasa cari probability tak ada masalah. Kita tengok soalan nombor dua. Okay, so soalan nombor dua. Sebelum kita buat soalan nombor dua, kita selesaikan dulu step pertama kita. Cari NP kita. Saya terus bagi jawapan dia di sini. 90. NPQ kita ialah 63. So kita ada normal kita. 90, 63. So step pertama selesai. Step pertama buat sekali je lah untuk jawab soalan 1 dan 2. Okay, soalan 2. Find the value of the integer M if the probability that at most M female students. Okay, so sekejap eh. Lupa nak tukar tadi. Kita tukar soalan ini menjadi at least. At least. Tukar sikit soalan tu. Okay, probability that at least M female students. Okay, so probability that at least M female students. Probability. At least M female students. Okay, equals to 0.9983. Okay, so daripada ayat itu bahasa Inggerisnya, bahasa matematik ini yang kita kena buat. Okay, so sekarang kita nak cari M kita, ataupun konsep dekat sini kita nak cari A lah sebenarnya. So step pertama kita dah selesai. Okay, cari NP kita. So step kedua ialah CC. Okay, ini ialah kes binomial yang ketiga. Kes binomial yang ketiga. So instead of kamu tambah satu dengan tolak satu, ini binomial yang biasa. Kes pertama, sebab tu kita cari tolak satu tambah satu sebab nak cari probability dia. So dekat sini kita kena determine, kita kena tambah ataupun tolak 0.5 sebab kita tengah buat CC dekat situ. So sama juga, jangan hafal, terus tuliskan nombornya. So let's say saya nak pilih nombor tiga juga. X greater than equals to 3. So saya tuliskan nombor greater than equals to 3, 4, 5. So greater than equals to terbuka di sebelah kanan. Okay, so nombor dekat sini, garisan itu di sebelah kiri 3, jadi kena tolak 0.5. Okay, so tolak 0.5. So kalau di sini M kita, so dia akan jadi M tolak 0.5 lah. So sini kita ada PX greater than equals to M minus 0.5 equals to 0.9983. So itu cerita dia. Okay, untuk cari nilai R kita. Okay, kalau binomial dia sahaja, binomial K1 kena tambah ataupun tolak 1, depends on inequality kita. Okay, kalau binomial case yang ketiga kena tambah ataupun tolak 0.5 sebab kita tengah buat CC kat situ. Okay, so sekarang step kedua selesai, proceed kepada step ketiga, which is kita nak cari Z kita lah. Okay, so dia dah jadi normal yang biasa lah sekarang. So M
tolak 0.5, lepas tu 0.9983. And then step keempat kita akan buat, kejap. Tolak dengan mean kita 90 over standard deviation kita square root 63 plus to 0.9983. Okay, dan step keempat kita ialah bell shape kita lah. Okay, so bell shape kita. So macam biasa, tak nak confuse kan, tak nak banyak sangat kerja, tak nak banyak sangat benda dalam satu tempat, kita akan letkan dia sebagai A. Letkan sebagai A 0.9983. So kita akan buat bell shape kita. So sekarang kena decide sama ada A kita berada di sebelah kiri ataupun kanan. Dua benda nak kena tengok. Tengok probability, tengok inequality. Nombor satu akan tengok probability dulu. Apa yang kita nampak dekat probability kita? Lebih dan 0.5. So kalau lebih daripada 0.5, dia berada dekat area kita ialah di dua kawasan. Okay, so dia dua kawasan. So kita akan shadekan dua kawasan. So next kita akan tengok kita punya simbol lah. Okay, so greater than. So kalau A kita dekat sini, tak logik lah greater than ini dua kawasan kan. Obviously kita tak shadekan dua kawasan dekat situ. So A kamu akan ada dekat sebelah kiri. So now it makes sense. Dua kawasan. So macam mana nak cari itu? Kalau buat dua kawasan mesti 1 minus. Okay, so minus dengan apa yang kita tak nak ini? PZ less than A equals to 0.9983. PZ less than A equals to 0.0017. Kita dah buat banyak kali sebenarnya dalam kelas ini. So supposedly shouldn't be any problem. So ini tak boleh tengok table lagi sebab bukan greater than. So kena buat apa? Buat apa ni? Tukar sign dengan inequality. Yes, kita shift kan. Okay, so shift dua benda kita kena tukar. Tukar sign inequality dan tukar sign opposite sign A kita. So kalau kat atas positif, sini akan jadi negative A. 0.0017. Now tengok table. Okay, table pertama yang kamu kena tengok ialah table 4. Sekarang ini ialah cerita normal distribution. Sama ada table 3 ataupun table 4. Kita tengok table 4 dahulu. Saya tak nak explain panjang, kita dah explain dalam kelas. Yang ini probability. So 0.0017 ada dalam table kita. So this gonna be our value of A. 2.1201. 2.1201. Okay, kalau soalan minta cari A, A kita ialah negatif 2.1201. Tapi soalan tak minta cari A dan kita pun tak pun cari A. Kita compare kan ini tadi. Okay, so kamu akan compare baliklah. M tolak 0.5 tolak 90 negatif 2.1201. So kita dapat jawapan M kita berapa di situ. Okay, kalau first sekali kalau cari A dengan probability diberi, kita tengok table 4 dahulu. Okay, so kalau tak ada table 4, kita akan tengok dekat table 3. Kalau tak ada table 3, tak ada table 4, kita akan tengok nilai yang terdekat di table 3. So itu sahaja, habis dah masa, dah betul-betul tamat masa. So itu cerita masih lagi chapter 9 distribution. So lepas ni kita dah tak buat dah chapter 9, kita akan proceed kepada chapter-chapter yang lain. Itu sahaja. Terima kasih. I'll see you guys when I see you guys. Bye-bye. Thank you. Thank you, miss. Thank you, miss. All right.